dengan penglibatan daripada mereka-mereka, terutamanya daripada Medic Group itu sendiri, daripada SKL pun ada hari ini, daripada APM iaitu Angkatan Pertahanan Awam. Ada bidang-bidang yang perlu mereka sumbangkan dalam tim keselamatan kita ni untuk memastikan dalam keadaan kecemasan, rawatan penting. Sebab dalam tempoh 4 minit pun, dianya boleh memberi suatu impak jikalau mereka-mereka didedahkan dengan rawatan kecemasan tu yang afdal, yang tepat. Dia akan menyelamatkan bukan saja kecederaan, malah nyawa pun. Itu antara intipati sebenar signifikannya khusus asas rawatan kecemasan ini kita ada. I would like to thank Istana Negara for taking this opportunity to invite us as a special guest to help this khusus rawatan asas kecemasan di Istana Negara, because we also share together the same view that the health in Malaysia, the awareness is rather very low. That's why it's our job to increase the awareness of the health in Malaysia. And we have been doing this for all this time. And it's a very good opportunity to make sure that more people get to know the importance of AED and also CPR. Untuk program hari ini, bagi saya tambahkan ilmu untuk kita sebagai pertubuhan keselamatan dan kecemasan. Dan ini adalah satu ilmu, kalau boleh kita nak lagi banyak ilmu untuk kita dapat bantu masyarakat dan orang-orang yang perlukan. Daripada JNI sendiri, saya harapkan program ni diteruskan lagi dan dapat invite NGO-NGO yang daripada luar untuk join kita sekali, untuk kita satukan lagi, kuatkan, kukuhkanlah kita punya NGO.